Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Alhamdulillah kita mengambil uh, keberkatan dan juga barakah daripada hmm. satu Ramadan pada tahun ini untuk kita memulakan Selamat Pagi Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana bersama kami. Syafiqah suka untuk saya memulakan yeah. satu Ramadan ini dan juga pagi yang cukup bermakna ini dengan mengambil uh, sebuah hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu uh bahawa uh, Rasulullah SAW pernah bersabda bahawasanya sesiapa yang berpuasa Ramadan dengan penuh keimanan dan pengharapan akan diampun segala dosa-dosanya yang terdahulu riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Masya-Allah, kesempatan hmm. untuk kita bersama dalam Ramadan pada tahun ini insya-Allah semoga lebih lebih dimurahkan rezeki dan peluang untuk kita mencari keberkatannya. Iya, hari ini puasa yang pertama jadi kita harapkan semuanya hmm. sihat-sihat belaka. Pastinya anda sedang menyaksikan kami di TV1 juga di semua saluran uh, platform media sosial kami juga. Hari ini tumpuan pastinya diberikan mengenai Ramadan yang pertama ini. Jadi kalau kita boleh perhatikan Ismail, ada yang sesuatu menarik ingin kami kongsikan mengenai geng plastik hitam. Ah, geng plastik hitam ni satu hal juga ni. Ini mengenai hukuman setimpal menanti geng plastik hitam. Akta Kesalahan Jenayah Syariah ah, Wilayah-wilayah Persekutuan 1997 Akta 559. Di mana dalam seksyen 15 tidak menghormati Ramadan. Ertinya mana-mana orang yang pada waktu berpuasa dalam bulan Ramadan menjual kepada mana-mana orang Islam apa-apa makanan, minum rokok atau benda lain yang seumpama untuk dimakan diminum atau dihisap serta merta dalam waktu itu. Jadi kalau okay. kita boleh lihat ini akan disabitkan denda tidak melebihi RM1000 atau dipenjarakan selama tempoh tidak melebihi 6 bulan atau kedua-duanya sekali. Okey, hmm. plastik hitam tu hanyalah sebagai metafora kepada yeah. perlembangan membeli makanan <laughs> tetapi mungkin isinya ada ayam penyet tu. <laughs> ayam penyet <laughs> ya. Mungkin juga berkenai ke? Nak pagi tadi makan. Oh ya ke? Ingat nak buka puasa saya ni, uh, utunglah, kita sempat ya lagi sempat, Jom. tapi apapun Alhamdulillah, uh, diberi kesempatan ini, supaya kita saling ingat-mengingati antara satu sama lain, dapat kita sama-sama kalau sihat tubuh badan uh, berupaya dan berkapasiti untuk menjalankan uh, ibadah uh, puasa di bulan Ramadhan ini, sama-sama kita mengingatkan sesama Muslim Isha. juga yang paling penting, banyak sebenarnya program yang telah pun disusun atur untuk mengimarahkan lagi Ramadhan ini, jadi kita harapkan yang terbaik semuanya, apapun ini juga satu yang ingin kami dikongsikan mengenai kempen Mari Beli Loket Ramadan dan raya sasar jualan 25 juta. Jadi ini yang telah pun dinyatakan semalam di mana ianya akan menawarkan lebih 800 produk makanan, minuman, pakaian, produk kecantikan dan kraft tangan dari seluruh negara termasuklah Sabah dan juga Sarawak. Jadi ini okay. boleh lagi sebenarnya memberikan um, sokongan kepada produk dan perkhidmatan perusahaan mikro, kecil dan sederhana, sederhana tempatan. Okey, menggunakan mm. platform e-dagang MyMall untuk melaksanakan inisiatif tersebut sebut. Seterusnya, hmm. Hmm. Um, ini juga berkenaan tentang kenyataan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia uh, oleh yang berhormat menterinya. Kantin sekolah disarankan terus beroperasi uh, kerana yang berhormat menteri, yang pergi menyantuni pelajar bukan beragam Islam dan murid yang belum wajib berpuasa. Dan juga beliau men turut menyarankan pengusaha kantin berbincang dengan pihak sekolah bagi memastikan tidak timbul masalah berbangkit berkaitan perkara itu. Jadi, kita faham yeah. kenaan keperluan bagi anak-anak yeah. yang masih kecil ini. Hmm. Uh, ya, yeah, mungkin masih belum uh, boleh berpuasa, mampu berpuasa puasa ataupun mereka yang bukan Muslim untuk mendapatkan bekalan makanan di kantin. Ya, yeah. masih lagi berhisar mengenai Ramadan. Ini juga sangat penting di mana perubahan waktu operasi rapid rail sempena Ramadan. Yeah. Ini untuk memudahkan lagi pengguna bagi berbuka puasa. Jadi ianya akan diawalkan 30 minit. Selalunya dimulai pada 6.30 pagi hingga 9.30 pagi berbanding kalau dulu 7 pagi hingga 9.30 sekarang 6.30 hingga 9.30. Jadi awal dan juga dilambatkan 30 minit. Waktu punca petang pula akan bermula pada pukul 4 petang hingga 8 malam berbanding 5 petang hingga 7 setengah petang pada waktu sekarang. Jadi sempatlah nak balik ke rumah ha, kalau nak masak ke Ismail. Hmm. Tapi itulah bila kita bercakap mengenai Ramadan ini pastinya kita tidak boleh lari daripada bazar Ramadan. Wow. Ha, tapi yang paling penting ialah kebersihan dan juga keselamatan makanan tersebut. Sebab itulah hari ini kita akan berikan tumpuan mengenai bagaimana sebenarnya kita nak memastikan keselamatan dan juga kebersihan makanan di sepanjang bulan Ramadan ini khususnya di Ramadan. Ya itu yang penting kerana hmm. kalau disentuh berkenaan tentang kebersihan dan juga keselamatan makanan itu bagi memastikan kita memilih uh, makanan yang dimasak uh, dalam masa uh, tidak lama sebelum hmm. di, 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 dihidangkan dan juga memastikan agar kawasan persekitarannya itu berada dalam kawasan yang bersih. Yeah. Uh, seterusnya juga uh, berkenaan tentang hmm, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri melakukan lawatan rasmi tiga hari ke Arab Saudi tiba di Jeddah uh, Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim memenuhi jemputan daripada Kerajaan juga Perdana Menteri Arab Saudi Muhammad bin Salman. bin Abdul Aziz Al Saud dan juga pesawat khas yang membawa Datuk Seri Anwar mendarat di Pavilion Diraja uh, pada uh, pukul 6.42 pagi. Hmm, di mana ini akan memberikan lagi peluang kepada kedua-dua negara untuk membincangkan isu-isu berkepentingan bersama juga meneroka kerjasama baru dalam pelbagai bidang. Sedikit kita nak menyentuh juga selain daripada kebersihan dan juga keselamatan makanan sepanjang bulan Ramadan ini hmm. ialah mengenai TVET. Hmm. Ini ialah mengenai pensukturan TVET tiada lagi kementerian perian kerja secara silo. Jadi ini yang telah pun dinyatakan semalam Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri di mana dalam belanjawan 2023 isu padanan kerja lepasan TVET akan turut diselesaikan dengan melibatkan penyertaan syarikat berkaitan kerja AJRC dan juga pihak industri. Jadi cadangan GLC atau swasta terpilih agak mengambil alih sebahagian pengurusan institusi TVET agar latihan dan institusi tersebut memenuhi keperluan industri dan seterusnya meningkatkan lagi kebolehpasaran pelajar TVET ini. Okey. Okay. Sebenarnya banyak persediaan yang perlu dilakukan, persediaan untuk Ramadan ini dan juga hmm. persediaan untuk anak-anak yang mungkin akan uh, ke sekolah dan juga mendaftar masuk ke asrama dan sebagainya. Yeah. Jadi uh, mungkin minggu ini adalah minggu yang sangat sibuk bagi hmm. ibu bapa dan juga mereka yang mempunyai keluarga yang besar dan juga yang berkerjaya. Jadi untuk hari ini banyak perkongsian yang berkaitan juga dengan perkara tersebut. Kita akan menyaksikan apa yang menarik hari ini. Jom.